saya bukan amaran ya, saya memperingatkan semua pihak sekolah, khasnya sekolah berasrama penuh, supaya sentiasa memantau pelajar-pelajar, terutamanya pelajar-pelajar junior yang ada kemungkinan, kan? Ada kemungkinan yang dibuat orientasi tak berkesudahan oleh pelajar-pelajar senior. Jadi pantaulah pergerakan murid-murid ini supaya tidak berlaku kes-kes insiden di luar jangka. Jadi saya menyarankan supaya semua sekolah, pihak guru pengetua, pihak warden, kan, memastikan tidak berlaku kes-kes buli di sekolah.